Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Dikasihi Tuan Imam sekalian dan pegawai dan ahli tuan kuasa masjid, tuan-tuan, puan-puan dan rahmatullahi Allah Ta'ala. Ayat kita pada malam ini ayat yang ke-20 daripada surah Al-Anfal dalam mushaf muka surat 179. Qala Allah Subhanahu wa ta'ala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai sekalian orang-orang beriman, yakni orang-orang yang yakin, percaya kepada Allah dan Rasul. Atii'ullaha wa rasulah, taatilah Allah dan Rasulnya, yakni patuhilah perintah Allah dan jauhilah larangan Allah. Wala tawallau anhu, dan janganlah kamu berpaling daripadanya, yakni daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa antum tasma'un, sedangkan kamu mendengar, yakni mendengar ayatillahi allati tuqra alaikum. Kata ulama tafsir, iaitu sedangkan kamu mendengar ayat-ayat Allah dibacakan kepada kamu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebab itu dua kewajipan kita bila kita berdepan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dua ataupun tiga. Yang pertama, kita beriman. Yang kedua, kita mendengar apa yang disampaikan oleh Rasulullah kepada kita. Dan yang ketiganya, kita taat. Kita mentaati dan ataupun dalam bahasa yang lain, kita mematuhi segala yang disuruh. Perintah kita laksanakan, larangan kita tinggalkan. Dalam hadis tentang Muslim, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan ketaatan kepada baginda merupakan syarat untuk seseorang itu masuk syurga. Sebagaimana Nabi menyebutkan, kullu ummati yadkhulul jannah illa man aba, semua umatku akan masuk syurga kecuali orang yang enggan. Maknanya dia sendiri yang tak mau masuk syurga. Lalu para sahabat bertanya, wa man ya'ba ya Rasulullah, siapakah orang yang enggan itu? Yang enggan masuk syurga itu siapa? Lalu Rasulullah menjawab, man ata'ani dakhala jannah, sesiapa yang taat kepadaku dia akan masuk syurga. Wa man ata'ani wa man asani, sesiapa yang ingkar, membantah apa yang aku sampaikan, faqad aba, maka sesungguhnya dialah orang yang enggan itu. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, aba ini bahasa yang sama Allah Ta'ala guna kepada iblis. Aba wastakbar, bila Allah Ta'ala suruh iblis sujud kepada Adam, sujud hormat, bukan sujud sembah. Dan iblis pun tahu Allah Ta'ala suruh itu bukan sembah, mana sujud, mana menghormati. Tapi dia tak mau sujud. Lalu Allah Ta'ala kata apa? Aba wastakbar, aba dia enggan terima perintah Allah. Wastakbara, dan dia sombong. Dia sombong. Maka jadilah dia daripada orang kafir. Jadi tuan-tuan sekalian, di sini pun Allah Ta'ala perintahkan begitu. Wala tawallau anhu, jangan kamu berpaling daripadanya, yakni daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makna berpaling, yakni tidak mengendahkan perintah Rasulullah. Wa antum tasma'un, sedangkan kamu telah mendengar
perintah yang disampaikan oleh baginda. Wala takunu kalladzina qalu, dan janganlah kamu menjadi seperti orang-orang yang berkata. Siapa orang-orang yang berkata di sini? Apa kata mereka? Orang-orang yang berkata sami'na wa hum la yasma'un. Kami mendengar, padahal mereka tidak mendengar. Mendengar tapi macam tak dengar. Yang mendengar tapi macam tak dengar. Dalam tafsir berkata orang ini ialah orang munafik dan juga orang musyrikin. Orang musyrikin Nabi sampaikan Quran kepada mereka, dan telinga mereka mendengar tapi hati mereka tidak mendengar, dan tidak menerima. Dia panggil, orang kita kata masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Dia tak singgah di kepala dan tak singgah di hati. Jadi dia mendengar macam tak dengar. Mana tujuan pendengaran ni? Apa makna tuan-tuan sekalian? Tujuan pendengaran, kalau Allah Ta'ala bagi telinga semata-mata, habis takat tu saja, itu bukan tujuan. Telinga ni alat saja. Telinga ni adalah alat kepada otak dan juga hati. Jadi bila kita dengar sesuatu bahaya, maka kita beringat. Mata pun sama juga. Bila mata melihat satu bahaya, mata berhati-hati. Itu tujuan dia. Tapi kalau kita dengar orang kata, jaga-jaga kamu, ada orang yang berniat tak baik dengan kita, tapi kita indah tak indah, macam dengar macam tak dengar, sama saja. Wujudul ka'ada wa adamul khair. Kata ulama, kalau ada macam tak ada, lebih baik tak ada. Kalau tak ada tu maknanya kita payah fikir. Macam hidup dia datang ke dunia, tapi hidup tak seperti hidup. Hidup macam manusia tapi tak seperti manusia. Maka lebih baik kita jadi bukan manusia, supaya kita tak dihisap oleh Allah. Tapi kalau kita dah manusia, kita kena hidup macam manusia, supaya kita ni akan mencapai kebahagiaan lebih lagi daripada akhirat nanti. Kerana Allah Ta'ala siapkan untuk kita kebahagiaan yang lebih lagi daripada dunia, iaitu syurga. Tapi kalau kita tidak nak, kita akan masuk neraka. Maka lebih baik jangan hidup kalau dah masuk neraka. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kalau betul nak hidup dengan cara yang menyelamatkan kita di akhirat, mesti gunakan telinga kita, mata kita, akal dan hati kita untuk buat baik, untuk beriman dan beramal saleh di dunia, supaya kita boleh mencapai kebahagiaan di akhirat. Wala takunu kalladzina qalu, dan janganlah kamu menjadi seperti orang-orang yang berkata, yakni orang kafir dan munafik, yang berkata sami'na, kami dengar dengan telinga kami, wa hum la yasma'un, padahal mereka seolah macam tidak mendengar, kerana mereka tidak ambil perhati apa yang mereka dengar daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah Ta'ala menyebutkan perumpamaan selepas ini, mereka ini seperti binatang ternak, bahkan lebih teruk lagi. Kerana Allah Ta'ala sebut inna syarrad dawabi 'indallah as-summul bukmul ladzina la ya'qilun. Sesungguhnya sejahat-jahat, yakni seburuk-buruk makhluk yang melata di atas muka bumi ini di sisi Allah, bukan lembu, kambing, kerbau, bukan, kata Allah. Iaitulah orang-orang yang pekak lagi bisu, memekakkan telinga daripada mendengar peringatan daripada Allah, yang membisukan mulut daripada mengatakan kebenaran, mengakui kebenaran. Kadang-kadang hati dah mengaku betul, tapi mulut masih duk sebut tak betul. Ini Abu Jahal, Abu Lahab, begitulah. Dan mereka tahu Rasulullah Muhammad SAW itu betul. Dan lebih teruk lagi orang Yahudi. Orang Yahudi bahkan mereka menunggu kedatangan Nabi Muhammad SAW. Tapi bila orang musyrikin tanya, dalam kita biasa membaca kisah, orang musyrikin ini dia pernah hantar utusan sejak daripada Mekah lagi. Mereka hantar utusan untuk tanya orang Yahudi di Madinah apa pendapat mereka tentang Muhammad ini. Tapi mereka menafikan. Mereka menafikan bahawasanya Nabi Muhammad itu benar, padahal Nabi Muhammad kebenaran yang sudah diceritakan Allah dalam kitab-kitab Taurat dulu. Jadi sebab itu Allah Ta'ala sebut, sesungguhnya seburuk makhluk yang melata di atas muka bumi ini pada sisi Allah ialah orang yang pekak lagi bisu
yang tidak mau memahami sesuatu pun dengan akal fikirannya. Jadi sebab itu tuan-tuan dan sekalian, ini Allah Ta'ala sebut di sini. Lebih jelas lagi Allah Ta'ala sebut sebelum ini. Kita dah lalu surah Al-A'raf ayat 179 dalam mushaf 174. Ini Allah Ta'ala sebut di sana tuan-tuan dan sekalian dengan penafsiran yang lebih jelas pada kita. Yang dalam surah Al-A'raf ayat 179. Surah Al-A'raf ayat 179 kita dah jumpa dah sebelum ini. Allah Ta'ala sebut, "Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Sesungguhnya kami dalam mushaf 174. Sesungguhnya kata Allah, kami menyiapkan atau menjadikan untuk neraka jahanam itu ramai daripada jin dan manusia. Siapa mereka ini? Kata Allah, lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka yang ini orang-orang yang kami jadikan untuk neraka jahanam ini, mereka mempunyai hati tetapi tidak mau memahami ayat-ayat Allah dengan hati mereka. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kita ni kena mempunyai kefahaman yang berbeza dengan orang lain. Kerana kita mengaji di sekolah ni, kalau sebut faham ni dengan otak, la yafqahuna biha, semua faham otak. Cerdik bodoh pun otak juga. Sebab tu bila kita bertengkar dengan orang, kita kata kamu tak ada otak, kita tak sini, kamu tak fikir lah. Tapi Quran kata lahum qulub, mereka memiliki hati. Hati di sini ke di sini? Pakat balik renung tengok. Hati di sini ke di sini? Hati. Ini. Tapi Quran sebut begitu, lahum qulubun, mereka ada hati tapi tidak mau memahami dengan hati mereka. Lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun, dan mereka mempunyai mata tetapi tidak mau melihat dengan mata mereka akan bukti kekuasaan Allah ataupun melihat ayat-ayat Allah. Walahum adanun la yasma'una biha, mereka mempunyai telinga tetapi tidak mau mendengar dengan telinga mereka itu ajaran dan juga nasihat yang disampaikan oleh Rasulullah. Beliau tak sebut apa? Ulaika kal an'am, mereka seperti binatang ternak, kata Allah. Balhum adal, bahkan mereka lebih sesat lagi. Itu Allah Ta'ala sebutlah ayat kita baca ni, inna syarad dawabi indallah, sesungguhnya seburuk-buruk binatang yang melata di sisi Allah di atas muka bumi ini ialah orang-orang yang sebegitu. Dalam surah Al-A'raf Allah Ta'ala kata mereka seperti binatang ternak. Balhum adal, bahkan mereka lebih sesat daripada binatang ternak. Wa ulaika humul ghafilun, mereka itulah orang-orang yang lalai. Lalai itu al-ghafilun. Jadi sebab itu dalam satu hadis tuan-tuan sekalian, Nabi mengaitkan orang yang Allah Ta'ala buang daripada senarai lalai ini kalau dia baca Quran 10 ayat. Sebagian dalam satu hadis Nabi kaitkan dengan qiyamul lail. Dalam satu hadis, barang siapa yang bangun bersolat malam dengan 10 ayat, lam yuktab minal ghafilin, Allah tidak akan menyenaraikan dia di kalangan al-ghafilin. Di sini sebut mereka yang tak mau dengar ayat Allah ini, tak mau perhati ayat Allah ini. Ulaika humul ghafilun, mereka seperti binatang ternak, bahkan lebih sesat daripada binatang ternak, dan mereka itulah al-ghafilun, orang lalai. Jadi macam mana kita nak buang kelalaian itu tuan-tuan sekalian? Kita kena dekat dengan Quran, kena baca Quran, kena ambil perhati Quran walaupun sikit. Dalam surah Al-Muzammil Allah Ta'ala sebut faqra'u ma tayassara minal Quran, maka bacalah olehmu apa yang mudah bagimu daripada Quran. Dan sebagai mufassir kata, makna bacalah sembahyang.
Jadi sebab tu Allah Ta'ala program kita ini dengan salat, di mana dalam salat itu di antaranya ialah ada bacaan Quran, sekurang-kurangnya Fatihah. Sebab tu orang Islam bila dia menjaga salat 5 waktu sehari semalam, dia tidak tinggal Quran, dia baca Fatihah. Dan tak ada lah orang baca Fatihah saja, sekurang-kurangnya dia baca juga kuliah. Ustaz saya ni dulu kini selama-lamanya Fatihah kuliah rakaat pertama, rakaat kedua Fatihah qul huwallah. Tak apalah, kira bacalah juga. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kena pesan sungguh-sungguh dekat anak-anak kita, jangan tinggal sembahyang. Bila dia tinggal sembahyang, dia tinggal semua. Tak tahulah tuan-tuan sekalian, kot tuan-tuan pernah jumpa orang tak sembahyang tapi rajin baca Quran, tak sembahyang rajin zikir, rajin selawat dan sebagainya. Tak pernah jumpa lagi lah. Kalau jumpa pun maknanya tak betul lah kalau tu. Kerana yang lain-lain itu semua sunat saja. Salat ni adalah fardu. Tapi kalau sembahyang semua ada dalam tu. Bacaan Quran ada, zikir Allahu Akbar pun ada, tasbih pun ada, syahadah pun ada, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Selawat pun ada dalam sembahyang. Doa pun ada. Ihdinas siratal mustaqim. Rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afni wa'fu anni. Itu sebenarnya dua hadis digabung. Kalau tengok hadis itu satu hadis satu hadis. Jadi tuan-tuan sekalian, itulah kena pesan sungguh-sungguh dekat anak-anak kita, jaga sembahyang 5 waktu sehari semalam. Itu adalah ibu kepada segala kebaikan. Walau alimallahu fihim khairan la asma'ahum. Dan kalaulah Allah mengetahui akan kebaikan pada mereka, tentulah dia menjadikan mereka dapat mendengar. Mendengar dengan makna dia panggil mendengar dengan tadabbur, dia panggil. Mendengar dengan tadabbur atau mendengar sungguh-sungguh. Mendengar sungguh-sungguh. Walau asma'ahum, dan kalau Allah menjadikan mereka dapat mendengar juga dalam keadaan demikian, makna mereka sendiri itu tak, dia panggil apa, hati mereka itu tak bersedia untuk mendengar. Kalau Allah Ta'ala paksa mereka mendengar juga, nescaya mereka tidak menerima. Tawallau, nescaya mereka akan berpaling. Makna hati mereka akan berpaling, wahum mu'ridun, dalam keadaan mereka mengelak daripada menerima apa yang disuruh oleh Quran itu. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, ayat ini sikit sebanyak menjawab pada kita kenapa Allah Ta'ala tak takdirkan yang sama. Semua orang ni tak payah susah-susah, semua dapat menerima dan dapat mendengar, dia panggil Quran, dan dapat menerima, dia panggil. Dengar dengan telinga dan juga dengar dengan hati. Dengar dengan telinga, dengar dengan hati. Tapi kenapa Allah Ta'ala hanya pilih orang tertentu saja? Jadi Allah Ta'ala sebut, dia kata dalam ayat ini, memang Allah Ta'ala sejak daripada azali lagi Allah Ta'ala tahu bahawasanya ada sebahagian daripada hamba-hamba dia yang mana yang mereka ini memang kalau dipaksa sekalipun mereka tak akan menerima. Itu dari segi pemahaman yang oleh ulama sebut sinilah. Sebagai contohnya dalam tafsir Pimpinan Ar-Rahman ni, dia ulas, yakni Allah tidak melakukan sesuatu yang diketahuinya pada azali bahawa tidak mendatangkan faedah. Cuma tuan-tuan sekalian, kita di antara perkara yang kita senang fahamnya, yang pertama sekali, kita sedia maklum semua yang berlaku di alam ini tidak berlaku melainkan dengan ketentuan daripada Allah. Sama ada baik atau buruk, sama ada iman, orang itu berimankah, Allah Ta'ala yang tentukan. Tidak ada yang boleh berlaku di alam ini tanpa ketentuan daripada Allah. Berlaku kekufuran di alam ini pun dengan ketentuan daripada Allah. Mustahil berlaku tanpa ketentuan daripada Allah. Tapi kita kena faham pula satu benda,
ketentuan Allah Ta'ala ini diikat dengan sebab musabab. Mati berlaku ketentuan Allah, tapi takdir mati itu diikat dengan aksiden, diikat dengan penyakit dan sebagainya. Jadi selagi kita boleh halang berlaku kematian, kita kena halang lah. Dah tahu kata tempat tu ada penyakit, jangan pergi buat kebaik. Dah tahu ada penyakit. Dan Nabi sendiri pun dalam Quran pun Allah Ta'ala sebut kata setiap manusia ni akan menemui kematian. Tapi kita tak tahu bila kita akan mati. Dan selagi belum sampai ajal, wajib kita jaga diri kita ni daripada kematian. Kalau dah sampai ajal, kita pasrahlah. Kullu nafsin za'iqatul maut. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, dalam hadis, walaupun Nabi Quran sini sebut setiap manusia akan mati, tapi dalam hadis Nabi kata firru minal majzum firaraka minal asad. Larilah kamu daripada orang yang terkena penyakit kusta sebagaimana kamu lari daripada singa. Tengok Nabi sini pesan gitu. Kerana penyakit kusta ini penyakit yang berjangkit. Nabi kata lari, dah tahu dah kata dia penyakit kusta, duduk jauh-jauh. Lari jauh-jauh, lari bukan lari pelan-pelan, lari macam singa. Kalau tuan-tuan jumpa singa, agak-agak tuan-tuan nak berjalan ke, tuan-tuan nak lenggang ke apa, celapak lari. Maka begitulah Nabi suruh gitu. Jadi semua sebagaimana Sayyidina Umar radhiyallahu anhu pada berkait dengan tahun, bila Sayyidina Umar dengan rombongan dia daripada Madinah, bukan main jauh lagi, 1000 km tuan-tuan sekalian, hampir 1000 km atau mungkin lebih daripada Madinah. Rombongan dia nak pergi ke Syam. Bila nak masuk ke Syam, sampai berita, dah berada di sempadan dah, sampai berita Syam dilanda dengan taun. Lalu Sayyidina Umar, ringkas ceritanya, dia putuskan kita pulang. Maka ada di kalangan yang hadir itu, dia kritik, dia kata, ya Khalifah, takkan kita takut dengan taun? Bukan itu takdir Allah Ta'ala? Kita dah datang jauh-jauh, tiba-tiba kita nak balik. Bukan main lama kita musafir. Kenapa kita nak lari takdir Allah? Lalu Sayyidina Umar kata, ya, kita lari daripada takdir Allah kepada takdir Allah. Itu betul. Lari daripada takdir Allah kepada takdir Allah Ta'ala. Sakit takdir Allah, sihat pun takdir Allah Ta'ala. Yang kita nak pergi rendah takdir sakit semua. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, mana lari takdir Allah kepada takdir Allah Ta'ala. Jadi sekarang tuan-tuan sekalian, iman takdir Allah, dia ada sebab dia. Dan sebab kepada iman apa dia? Dengar, terima, renung, jangan sombong. Jadi jangan jadi macam Iblis. Iblis dia sengaja mencari takdir kufur, dia jadi kufur. Kalau nak kira buat salah tuan-tuan sekalian, Nabi Adam buat salah juga. Nabi Adam buat salah juga. Nabi Adam pun makan buah. Tapi Nabi Adam dia ada satu sifat yang tidak ada pada dia, yang ada pada Iblis, iaitu sombong. Iblis ada sifat takbur. Nabi Adam dia buat Quran dalam surah Taha, Nabi Adam tidak enggan. Nabi Adam tidak tolak perintah jangan makan itu, dia terima. Tapi habis kenapa dia makan? Allah Ta'ala sebut dua. Nasya, dia lupa. Yang kedua, walam najid lahu azman, tak kuat, dia panggil bersemangat, tak kuat. Dia lebih kurang kita lah. Kita nak cucu dia, tahu tu salah, tahu kata mengumpat salah, tapi bila main tam sembang tu lupa kata Allah Ta'ala akan siksa kita tu kerana mengumpat kita tu, lupa. Yang kedua ni, tak ada keazaman yang kuat. Sebab keazaman kita tu ditewaskan oleh nafsu kita. Dia Nabi Adam, dia tak tolak perintah Allah. Beza dengan Iblis. Bila Allah Ta'ala tanya dia, kenapa kamu tak mau sujud? Dia jawab, tuan-tuan sekalian, aku lagi hebat daripada Adam, patut dia sujud dekat aku, lebih kurang begitulah. Itu menggambarkan kata dia enggan terima.
Dan satu lagi sombong. Adam tidak sombong. Adam tanya Allah, ya Allah, bagaimana nak bertaubat? Itu Adam tanya. Maka Allah Ta'ala, fatalaqa Adam min rabbih. Adam belajar daripada Tuhan kalimat-kalimat taubat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Itu tuan-tuan sebab. Jadi sebab pada iman iaitu terima, insya-Allah akan sampai kepada iman. Sebab kepada keampunan iaitu bertaubat kepada Allah. Allah Ta'ala akan ampunkan dosa banyak mana sekalipun. Sebab tu tuan-tuan, sebagai contoh, kita sekarang ni ada orang Allah Ta'ala takdir hidayah, dapat hidayah, dan ada orang Allah Ta'ala takdir dia berada dalam kesesatan. Kenapa? Kerana dia sendiri pilih jalan sesat. Dan seorang lagi pula dia sendiri pilih jalan hidayah. Sebagai contoh tuan-tuan sekalian, dalam hidayah Nabi SAW sebut, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan lil jannah. Sesiapa yang melalui satu perjalanan untuk mencari satu ilmu, nescaya Allah akan mudahkan untuknya jalan ke syurga. Dia kata nak dapat hidayah, nak masuk syurga, tapi 24 jam depan televisyen. Dia mengaji dengan televisyen. Maksudnya dia tak mau ada inisiatif ni, ikut keluar menghadap guru yang orang yang lebih alim daripada kita lah, tuan-tuan sekalian. Alim sikit pun tak parah, yang penting alim daripada kita ni. Mana dia boleh ajak kita benda yang kita tak tahu lagi daripada Quran juga hadis Nabi SAW. Maka Allah Ta'ala janji, barang siapa yang keluar dari rumahnya mencari satu ilmu, Allah akan mudahkan kepadanya jalan untuk sampai ke syurga. Dan surah Al-Ankabut di hujung Allah Ta'ala sebut lebih umum. Tadi menuntut ilmu. Dalam hujung surah Al-Ankabut Allah Ta'ala sebut umum. Alladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang yang berusaha, jahadu, bermujahadah, dia berusaha. Tak kira lah usaha macam mana sekalipun. Fina, untuk mencari keredaan kami, lanahdiyannahum subulana. Kami pasti akan menunjuki dia jalan-jalan kami. Jadi sekarang kita kena tanya, kita nak hidayah daripada Allah, nak Allah Ta'ala tunjuk dekat jalan-jalan kepada kita, kita buat apa dah? Kita buat apa? Jadi kalau kita kata, saya sebab sikit, saya mengaji, walaupun taklah rajin macam orang lain, tapi mengaji, insya-Allah tuan-tuan sekalian, akan dapat jalan. Saya sembahyang fardu 5 waktu tak tinggal, insya-Allah tuan-tuan sekalian, syurgalah kita. Allah Ta'ala akan bagi syurga. Kita ni, saya ni insya-Allah rajinlah juga istighfar. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu sebut, sebelum tu Rasulullah sebut, tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran katsira. Beruntunglah orang yang mendapati dalam bukunya istighfar yang banyak. Sebab setiap kali istighfar, malaikat akan tulis. Banyak istighfar. Dan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu dia sebut, dia kata, ma'alhamallahu abdan al-istighfara illa, tidak Allah mengilhamkan seseorang itu akan istighfar, melainkan itu tanda bahasanya dia tak nak mengazab orang itu di akhirat. Itu tuan-tuan sekalian. Bila kita ni rajin istighfar, kita senali, Allah Ta'ala yang bagi ilham pada kita, itu menunjukkan bahawa Allah tak mau azab kita di akhirat. Kerana dia janji orang yang minta ampun, dia akan ampunkan. Ya ayyuhalladzina amanu istajibu lillahi walir rasul. Wahai orang-orang beriman, sahutlah dan sambutlah seruan Allah dan Rasul. Idza da'akum, tak kala ia menyeru kamu, lima yuhyikum, kepada perkara-perkara yang menghidupkan kamu. Ini tuan-tuan sekalian, ni ayat ni Allah Ta'ala kata, seruan Allah dan Rasul ini ialah seruan yang menghidupkan kita, yang menghidupkan kita. Maka timbul persoalan, apakah kita ni belum hidup lagi, menghidupkan kita ni. Dan yang kedua ni, kita perhati orang yang tak sahut seruan Allah dan Rasul, tak beriman, dia hidup situ juga. Jadi apa makna di sini? Allah Ta'ala kata, sahutlah seruan Allah dan Rasul, tak kala Rasul mengajak kamu
kepada perkara yang menghidupkan kamu. Kata ulama, iaitu kehidupan yang sebenar. Bukan kehidupan asal hidup saja, tapi tak ada beza kamu dengan haiwan ternak tadi. Jadi tuan-tuan bayangkanlah, kalau kita hidup di muka dunia, dah kita ni manusia, makhluk yang terbaik Allah Ta'ala jadikan. Tapi kalau kita hidup tiap-tiap hari, yang kita fikirkan nak makan apa. Bangkit pagi-pagi, tuan-tuan bersedia, dah lah bangkit lewat, bangkit sayur. Kemudian persoalan yang pertama sekali yang dia tanya, pagi ni nak makan apa? Nasi lemak ke roti canai? Berapa bungkus? Roti canai berapa biji? Apa beza kita dengan lembu, kucing? Beza apa kita tuan-tuan sekalian? Kalau bangkit pagi-pagi, yang kita fikir nak makan. Kucing pun sama. Kita tak mahu sebut lah, kita sebut elok-elok ni. Kita tak mahu sebut yang ni. Banyak lagi haiwan-haiwan lain yang lebih teruk pada. Tapi fikir sama saja. Bangkit pagi, makan. Kemudian sampai tengah hari, makan. Malam, makan lagi. Lepas tu cari duit, tuan-tuan sekalian, duit banyak-banyak nak buat apa? Boleh makan sedap-sedap, boleh pakai sedap-sedap. Tapi tuan-tuan sekalian, bila kita bangun pagi, kita sembahyang, jumpa Allah Ta'ala dulu. Itulah hakikat beza kita dengan makhluk lain. Sebab Allah Ta'ala sendiri sebut dalam Quran, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidak aku menjadikan jin dan manusia, mana makhluk yang mukallaf, yang berakal. Tuan-tuan sekalian, akal ni boleh berfikir, boleh mengenal, boleh menilai, boleh belajar ini Allah Ta'ala bagi kepada 3 makhluk saja. Malaikat, manusia, jin. Lembu, kebau, apa semua binatang tak ada. Dan Allah Ta'ala sebut anugerah yang bernilai ini dipanggil ruh. Dia panggil ruh yang berbeza, ruh yang boleh mengenali, yang boleh memahami, boleh kenal Allah Ta'ala. Karena Allah Ta'ala nak kita tu menjadi mulia daripada yang lain, iaitu dengan ibadat. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku menjadikan jin dan manusia, kata Allah, melainkan supaya mereka menyembahku, beribadat kepadaku. Liya'buduni. Kalau tuan-tuan tengok dalam mushaf itu, nun tu baris bawah, kerana ganti kepada ya' mutakallim, makna saya. Melainkan supaya mereka menyembahku, kata Allah, dan menyembahku, beribadat kepada dia. Tiba-tiba tuan-tuan sekalian, kita ni tak ada masa langsung beribadat kepada Allah. Sembahyang subuh pun tak, asar pun tak. Dan Nabi sebut, sembahyang fardu ni, satu saja sembahyang tinggal, maka habis semua ibadat-ibadat Allah Ta'ala. Habita. Man tarakal asra faqad habita amaluh. Barang siapa meninggalkan salat asar, Nabi sebut asar satu, faqad habita amaluhu, maka sungguhnya sia-sia amalan dia. Amalan-amalan baik dia semua kosong, sia-sia, kerana meninggalkan sembahyang. Awalu ma yahasabul abdul muslim yaumal qiyamah salatul maktubah. Pertama sekali yang akan dihisap oleh Allah ke atas hamba muslim itu ialah sembahyangnya yang fardu. Mana sembahyang fardu Allah Ta'ala akan tengok dulu. Tak biar ceritalah kata ni saya ni baik, saya tak kata dekat orang. Orang kita macam tu lah. Bila orang tegak dia, dia kata awak ingat semua orang sembahyang tu baik ke? Dia kata macam tu. Boleh kita tegak dia. Ramai lagi dia kata orang sembahyang mencuri, kata kat orang buat jahat. Orang macam tu kita nak jawab apa tu sekalian? Tak tahulah baik ke tak baik ke, tapi Allah Ta'ala sebut, kata bila kamu tak sembahyang asar saja, segala kebaikan kamu semua habis. Yang kedua, di akhirat nanti yang Allah Ta'ala akan tengok mula-mula sekali sembahyang fardu. Hak lain kami tak tahu. Hak lain tak tahu, tuan-tuan sekalian. Salat Allah Ta'ala sebut yang mula-mula sekali.
Setelah itu bila sempurna, tak sempurna, sempurna kan dia tulis sempurna. Kalau tak sempurna, tengok ada tak sembahyang sunat. Ambil sembahyang sunat itu tampung kekurangan pada fardu. Setelah itu barulah akan disemak amalan-amalan yang lain. Jadi tuan-tuan sekalian, ibadat itulah yang menghidupkan kita. Bila kita hidup dengan ibadat, tuan-tuan sekalian, dan kata Imam Ibn Katsir, ibadat ni jangan faham kata sembahyang, puasa, zakat, haji saja. Itu dia panggil ibadat-ibadat lah, dia panggil ibadat-ibadat yang khusus dia panggil. Ibadat ni sebenarnya ialah semua bentuk ketaatan. Dan semua bentuk ketaatan itu dikira ibadah. Dia sebab tu bila tiba subuh, ibadat kita mula-mula sekali ialah sembahyang subuh. Tapi bila nak makan nanti ada ibadat kita. Mula-mula sekali bila nak makan, supaya kita ni berada dalam lingkungan ibadat, pastikan makanan itu halal. Pastikan duit kita beli itu dengan duit yang halal. Dan sebelum makan tu baca bismillah. Makan dengan tangan kanan. Itu semua Nabi pesan tu. Dan selepas makan tu jangan lupa ucapkan alhamdulillah, dan makan dalam kadar sederhana kita orang Islam. Tak boleh makan lebih. Walaupun hari ni hak lain Ustaz okey, hak sederhana tu. Hak tu tak payah lagi. Bab bismillah ni boleh. Ustaz nak suruh berapa kali bismillah boleh. Alhamdulillah pun tak apa. Tapi bab sederhana. Tapi kena ubahlah tuan-tuan sekalian. Kita kena ubah. Sebab kita ni adalah umat yang terbaik. Jadi segala segi tu kita kena bawa sunnah Nabi SAW. Nabi kata, dia panggil, apalah hadis Nabi sebut, kantung yang paling buruk yang diisi oleh anak Adam itu ialah perutnya. Memadailah dia makan dengan sesuap atau 2 suap sekadar untuk menegakkan tulang sulbinya. Tapi kalau tak mampu, jadikanlah 1/3 untuk makanan, 1/3 untuk minuman, dan 1/3 untuk pernafasan. 1/3. Kita ada 3 kali 3. 3 pinggan. Jadi sebab itu tuan-tuan bersekalian, kalau tuan-tuan rajinlah tengok senarai bagi. Ini bukan nak kata lagi tuan-tuan kata kat tuan-tuan pula. Mana kita insya-Allah bersekalian. Kalau tuan-tuan tengok search di internet, dia panggil negara-negara yang obes. Semua negara umat Islam. Arab Saudi. Kemudian Kuwait. Malaysia pun sedang menuju ke arah itu. Kalau mereka tu kalau tak silap dah lebih separuh rakyat dia obes. Malaysia pun sedang menuju ke arah itu. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, maknanya apa ni, kita ni kena, orang kata apa, dari segi ideal, kehidupan yang ideal, ibadat, kesederhanaan pakaian, hidup sederhana. Kalau duit banyak pun banyakkan kebajikan, dan banyakkan untuk kebajikan. Kemudian Allah Ta'ala sebut, "Alamu annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbih." Maknanya tadi sahutlah seruan Allah kepada Allah dan Rasul, tak kala Rasul mengajak kamu kepada sesuatu yang menghidupkan kamu dengan kehidupan yang sempurna, yang di dunia dan akhirat. Kehidupan sempurna dunia dan akhirat. Wa'lamu, dan ketahuilah, annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbih, sesungguhnya Allah berkuasa mengubah atau menyekat antara seseorang dengan hatinya. Ini tentang sekalian kita kena yang ni kena beringat sungguh-sungguh dalam hidup kita lah. Allah Ta'ala, Rasulullah kata, Allah Ta'ala kata, ketahuilah, Allah ni walaupun hati duduk dekat kita, tapi kuasa duduk pada Allah Ta'ala. Dan Allah boleh yahulu, ada 2 makna dalam bahasa Arab. Satu makna boleh makna mengubah di antara seseorang dengan hati dia. Walaupun dia nak lain, tapi hati dia tak ikut dia. Dan yahulu dengan makna ha'il, menyekat. Allah Ta'ala boleh menyekat. Jadi sebab apa makna tuan sekalian ini? Sebagian fasih kata, sebelum Allah Ta'ala sekat, baik kamu beriman dengan segera. Sebelum Allah Ta'ala sekat,
Allah Ta'ala masih buka lagi. Tapi kalau kamu orang dah sampai peringatan demi peringatan, kamu degil, kamu bantah, sampai satu ketika Allah Ta'ala sekat, tak akan ada lagi orang yang boleh dipanggil menyampaikan peringatan pada hati kamu lagi. Itu satu tafsiran. Satu tafsiran lagi ialah sebagaimana yang Nabi SAW mengajar kita doa, ya, supaya kita ni dipanggil apa, sentiasa berdoa minta hidayah daripada Allah. Kerana orang lain dia hanya boleh menyampaikan saja kepada kita, tapi taufik itu Allah Ta'ala kena minta daripada Allah. Dan itu rahsia Allah Ta'ala suruh kita berdoa, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Yang mana ulama mentafsirkan hidayah yang kita minta di sini, sebab kita ada dapat hidayah dah ni. Sebagai saya kata, maksud kita minta tu, ya Allah kekalkanlah hidayah itu pada hati. Jangan kemarin saja kau bagi hidayah, ataupun hari ini saja kau bagi hidayah. Tidak ya Allah, esok lusa sampai saat aku mati, ya Allah kekalkanlah hidayah itu dalam hatiku. Ya, sebagai ulama mentafsirkan yang kita minta itu ialah taufik. Dan taufik daripada Allah Ta'ala. Ya, kerana orang lain semua boleh bagi petunjuk dalam bentuk menyampaikan tunjuk ajar, tapi yang memberi taufik, yang mendorong hati kita untuk menerima petunjuk itu Allah Ta'ala saja. Dari sebab itu Nabi mengajar kita doa, ya muqallibal qulub, wahai Tuhan yang berkuasa mengubah hati manusia, mengubah hati-hati, thabbit qalbi, teguhkanlah hatiku, ala dinik, di atas agama kamu. Ini di antara doa yang Nabi paling banyak baca, selain daripada Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Dan satu hadis lagi dia sebut dengan bahasa doa Nabi juga. Pilihlah salah satu ataupun mana dua-dua sekali baca, pendek saja. Sama ada bacaan tadi, Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik, ataupun ya musarrifal qulub sarrif qalbi ila ta'atik. Kalau sarif mana mengubah, mengalih. Wahai Tuhan yang berkuasa untuk memalingkan hati. Kalau nak palingkan hatiku, ya Allah, palingkan kepada ketaatan kepadamu. Jangan palingkan daripada ketaatan kepada maksiat atau kebatilan. Ya Allah, jangan palingkan. Kalau kau nak palingkan hatiku ni, ya Allah, palingkan. Bila kau tengok hatiku nak cenderung kepada kebatilan, palingkan dia kepada mentaati. Jangan palingkan dia daripada ketaatan kepada kebatilan. Ini tuan-tuan sekalian, bila sahabat tanya, ya Rasulullah, kami selalu dengar kau baca doa hati, apakah engkau juga bimbang ya Rasulullah, Allah memalingkan hati? Nabi kata ya. Nabi sendiri pun bimbang, walaupun mustahil tuan-tuan sekalian dia akan terpaling hati. Dan mungkin dia bimbang kita, dia bimbang umat dia, umat dia ni. Nabi kata sebab apa yang dia bimbang tu? Kata Nabi, kerana hati sekalian manusia itu berada di antara jari-jari Tuhan yang Maha Rahman. Berada dalam kekuasaan Allah. Yusarrifuha kaifa yasha. Dia boleh memalingkannya ke mana yang dia nak. Allah Ta'ala boleh palingkan. Sebab itu tuan-tuan sekalian, kita ni, hati kita di antara perkara yang kena ada dalam hati kita ni, selain daripada ikhlas, selain daripada redha dan sebagainya, kena jaga hati ni jangan ada sombong. Kena ada dalam hati ni tawaduk, rendah diri. Jangan kita berasa kata kita terbaik. Jangan kita tengok ada orang lain yang belum lagi jumpa pintu masjid, jangan kita sembang tu lebih. Kita kata dia tu memang tak jumpa dah pintu masjid tu. Sebab kata ulama, orang yang sembang keburukan orang lain, sebenarnya dia ada niat tersembunyi, iaitu nak mengangkat diri sendiri. Bila dia sembang kata kawan tu memang tak payah ajaklah, dia memang tak akan jumpa pintu masjid ni. Sebenarnya dia nak habaq kata dia jumpa pintu masjid. Cuma dia tak sebutlah kata ni tengok aku ni rajin main masjid. Dia sebut macam tu, orang cemui.
Tapi bila dia sibuk, sebenarnya dia ada niat untuk. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kita ni la haula wala quwwata illa billah. Sebab itu bila Bilal kita kaji hikmah, Nabi kata jawab sebagaimana muazzin. Bila kamu dengar azan, jawab sebagaimana kamu dengar ucapan muazzin, kecuali ketika muazzin melaungkan hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, kamu jawab lain sikit, iaitu la haula wala quwwata illa billah. Sebab muazzin ajak, marilah sembahyang, marilah menuju kejayaan. Kita jawab apa? La haula wala quwwata illa billah. La haula mana tiada helah, tiada perancangan dia panggil. Tiada perancangan. Mana perancangan untuk hadir, untuk buat baik. La quwwata, tidak ada daya, tidak ada kekuatan. Illa billah, melainkan dengan pertolongan Allah. Mana kita pulang kepada Allah. Kerana dia boleh berlaku tuan-tuan sekalian. Kalau kita sembang kemah ni, dia boleh berlaku. Hari ni kita main masjid, orang lain tak main masjid. Kalau Allah Ta'ala nak kalih, esok dia main masjid, kita tak main masjid. Kita duduk tempat dia. Atok pasal malam contohlah. Atok dia panggil apa? Supermarket. Duit banyak. Dulu duit tak ada, singkit. Bila Allah Ta'ala bagi rezeki lebih, dia atok berjalan. Dulu dia main dalam masjid, dia tak ada duit belanja. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, jangan kita menuding jari pada siapa-siapa. Kita minta, ya Allah, kita tengok kawan-kawan yang belum lagi dapat hidayah, belum main masjid lagi, doa, ya Allah ya Tuhanku, berilah hidayah kepada aku dan juga kepada dia, supaya kami ni sama-sama ya Allah dapat mengunjungi rumah. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.